Ira favorite pakai baju kurung dulu. Ha, favorite Ira adalah Ira fikir ke Ira apa ke berbaju kurung. Betul tak Rai kan? Sentiasa berbaju kurung. Lagu favorite saya pula adalah Putus Terpaksa. Cepatnya you lupa Ira fikir apa. Kalau TikTok, TikTok. Kalau tak saya, saya jumpa awak dalam ni dan semula adalah dalam minggu ni. Yes, auto win wanita tak terakhir. Ha kan? Kira dulu tu sentiasa berbaju kurung. Fikir kau apa ke berbaju kurung. Macam-macam baju kurung Ila. Sebab tu Ila banyak gila koleksi baju kurung. Kalau kat kampung, Ila banyak gila koleksi baju kurung. Sampai kan Ila hari tu pergi kerja, doktor Ila pun tegur lah. Awak ni banyak baju kurung eh. Saya tengok hari-hari awak bertukar-tukar baju kurung awak. Saya cakap dengan doktor tu, ya doktor saya dulu saya bersentiasa berbaju kurung. Saya tak pernah pakai baju biasa-biasa ni. Sekarang ni lah saya pakai seluar apa semua. Dulu saya sentiasa baju kurung. Sebab saya squat dulu, saya cakap lah kan, sebab saya sentiasa berbaju kurung tu doktor. Sebab dulu saya sekolah agama. Saya sekolah agama. Kita orang sekolah agama semua kena pakai baju kurung. Cakap dengan doktor, takkan nak pakai begini. Tapi orang pakai baju kurung ni sejuk mana mana. Oh iya ke? Jumpa mama tua kita pakai kurung lah. Kan? Jumpa mama tua kita pakai kurung. Mesti mama tua auto. Dan Ira kan, betul ke? Ira kan kat sekolah, Ira selalu terlepas tau. Terlepas daripada hukuman. Orang tak percaya Ira buat jahat. Sebab maybe muka Ira kot. Muka Ira tak menampakkan Ira buat jahat kot. Padahal Ira adalah orang yang jahat sebenarnya. Tapi Ira menggunakan muka Ira yang macam innocent, tak tahu apa-apa. Ira lepas selalunya. Ada sekali kau menepis. Oh lagu tu Putus Terpaksa. Tapi muka Ira macam muka dekat sekolah agama. Betul lah, memang Ira budak sekolah agama pun. Dulu pakai tudung lampu. Ada lagi gambar dia. Semua lah. Saya memang budak sekolah agama. Joget itu wujud. Menepis jangan. Azrai, sumpah lah Azrai. Banyak gila awak bagi saya ni. Dulu sejuk je tengok Ira. Sekarang terkejut je tengok Ira. Aswazim. Weh. Sumpah lah Azrai. Weh, awak okey dah ni? Awak nak kata okey? Weh, awak sangat tak okey ni? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Eh, saya, Alhamdulillah. Sumpah lah. Okey tak tu? Mana kerja dulu, bagilah time fikir hari ni. Eh, tak, saya... saya fikir 25 hari bulan, hari Isnin, malam. Saya fikir dengan Acap S. Kalau korang nak tengok saya dengan Acap S, korang boleh masuklah support view. 25 hari bulan 10 hari Isnin pukul 9.15 malam. Dia memang, dia menang Ultra Big Win tu. 25 Ahad lah Ira. 25 Isnin lah. Eh. Oh Ahad. Astaghfirullahaladzim. Oh lupa 25 Ahad. Ah dah Ahad. Sorry. 25. Sorry. Ira tak nak korang sampai. 25 Ahad malam pukul 9.15 minit malam. So korang boleh support Ira. Ira fikir malam tu. Ira lawan dengan Acak S. So korang boleh tak tolong Ira, tolonglah korang. Acak S tu banyak supporter. View dia selalu 1,000 lebih. Ira view ni je. Azrai je supporter Ira. Aku rasa malam tu aku melepek kot. Habislah aku kena bantai dengan Acak S. Apa khabar sister? Takutlah nak lawan Acak. Itulah Ira pun takut. Ira lagi seram. Ira tak pernah fikir dengan dia. Takut. Tacu baby tacu. I am from Bangladesh. Hi. Ira terpaksa panggil lah supporter dari Perancis, Rizzi. Nanti Ira kena, kalau korang, Ira kena tengok balik. Pukul 9.15, masa Perancis pukul berapa kan? So dia kena masuk time tu. Ira kena panggil supporter Perancis lah macam ni. Lawan dia Acak tu. Takut, tacut baby tacut. Macam ni, paling hebat fikir dengan siapa? Paling hebat fikir dengan siapa? Tak, saya rasa semuanya hebat-hebat. Saya lawan fikir semuanya yang bukan kaleng kelengkeng. Oh, good. WhatsApp D, mesti dia tolong tu. Eh, tak
ada mermaid, carilah mermaid. Itulah nak suruh mermaid tompak banyak-banyak. Sawa Ira. Ajak sekali power dia untuk tompak Ira. Jangan risau orang ada. Orang ada, orang just bayar hutang. Baru lepas dengan lagu favorite Ira. Best. Lagu apa? Yang seketika itu. Betul ke? Bukan hari ni ke? Power Ira ke power mermaid? Power mermaid lah. Suruh power mermaid tompak. Sawa Ira. Yes. Oh, awak kalau dengar lagu tu, awak kena macam satu tempat yang sunyi, yang tenang. Lepas tu awak kena mendalami setiap lirik-lirik yang ada dalam tu. Wah, dia macam feel tau. Hai kak, hai. Kalau sekali awak dah dengar, awak nak dengar banyak-banyak kali. Mermaid ada BF juga, patutlah kejap ada, kejap tak ada. Abang jago. Abang baik jago. Wait, how to do? Ya Allah! Ya Allah, Azra, awak okey ke ni? Weh, papan tengah cantik ke? Kenapa dia bagi banyak sangat ni? Kak, ni yang masak tengah pagi malam semalam kan? Palau you. Weh, Azra, thank you. Ya Allah. Daging sausage pun. Ya Allah, ya ke? Sumpah lah, sekitar jam 2, 4 pagi best dengan lagu. Semalam tadi saya masak. Kak Aisyah nak bagi tahu ni. Kak, saya nak bagi tahu ni. Ya, nak bagi tahu apa? Apa tu nak? Ya Allah, I fikir I tak tekan je you. Hah? Apa maksud you? We thank you, Azra. Awak mimpi ke? Ya Allah, banyak ni rezeki awak cakap kat saya. Tekan papan tu lah. Oh, okay. Ya, dah nangis dah guys. Dia macam tu. Tak, macam terkejut. Dia macam apa yang sedang berlaku? Thank you. Azrael, dia juga thank you. Ira lama tak main ikan kan? Ya, Azrael ni. Ya, Azrael, Azrael buat saya malu tau. Ira nangis juga. Jangan nangis dia. Video Azrael. Ya, aku tengah memimpin. Ya, Azhar, awak buka saya merah. Kita tengok Ira lagi sekejap lagi. Janganlah. Azhar, habis. Dah nak nangis sekali lagi. Ada lah. Azhar, macam-macam air jangan bina. Air mana ada? Hai, Wan. Dulu dia lah pun gelap tutup mulut. Lepas tu, kipas macam panas rumah tu. Macam tu. Macam tu ke? Tutup mulut lepas tu. Guys, terima kasih guys. Dah ikut jangan ingat-ingat eh. Lama tak bantu kawan-kawan. Ya Allah, thank you. Terima kasih. Ya, terima kasih tau. Terima kasih Azhar. Terima kasih sangat-sangat. Thank you. Kini tinggal aku. Abang jago. Apa bang jago? Ha, padahal ekor pasal kipar pun tak tahu. Ha, sengal lah Ira gaya tu. Din! Ya, terima kasih tu Azrael, ya Allah. Ha, nyanyah untuk kami. Acaca je, tai, acaca je. Teringat di sini lah. Ha. Muka panas siap. I'm single, please call me. Okay, lambat lagi saya nak call awak. Guys, kita tengok Ira nangis mana ada. Abang jago. Yalah, abang Ira nangis. Tapi terima kasih sangat-sangat. Terima kasih Azran, dia dapat hadiah hebat nyanyi tu kan. Kini tinggal aku sendiri. Standby rakam guys, wait for the minute. Apa awak ni? Kau mengharapkan aku nangis ke? Mentak lah, lambat ke nak nangis. Abang Jago suka eh, Abang Jago eh. Taulah lagu Abang Jago sekarang berkumandang di mana-mana. Ya. Dia main papan tengah cantik ke weh? Apa sahaja macam Aisyah ni?
daging. Dia cakap je lebih, lepas tu dia nangis. Mana ada daging lagi guys? Sumpah ada daging lagi. Ya. Weh sumpah lah, korang apa-apa muntah ke? Korang ni buat aku tengok papan lah. Korang ni jahat tau. Ida dah lama tak tengok papan. Korang memang jahat lah. Gampet betul eh. Suka daging. Siapa je lelaki tak suka daging? Au. Siapa je lelaki tak suka daging? Semua lelaki suka daging. Hai saya. Allah Shopee pula dah. Au, ya Ira. Saya suka Ira nangis je. Janganlah macam tu. Cik, terus top up eh Ira. Eh tak, tak, tak. Saya tak tahu. Saya nak tengok saya nak tengok daging. Saya nak tengok greedy. Apa yang keluar? Sampaikan Azrin. Betul ke daging dua kali keluar? Kau top up lah. Saya suka Ira tersenyum dan tertawa. Ya ke? Ira nak tengok daging ke? Weh. Piu-piu weh katui. Ya Allah katui pula dah piu-piu. Buat malu je. Ira kan kalau macam piu-piu bapak kuat dua kali lagi kat klinik. Ira pernah sekali tau malu gila. Waktu tu patient datang, Ira lupa nak salinkan phone. Piu-piu patient tu terpandang muka Ira. Betul dia macam bapak macam tak ada apa-apa berlaku. Buat malu je. Buat lah dia punya notification ni. Tak apalah tu Bek Lu Tata. Tata Rosmami, thank you. Weh sumpah lah. Haa lah daging peha. Memang gempak lah. Kalau Ira tengok mesti surat saya keluar. Ya Allah, thank you. Apa Garcia? Apa maknanya piu-piu? Saya pun tak tahulah. Pemberi in tak tahu. Hi friend, hi Abu. Din buat apa Din? Weh asal. Weh kenapa ni pula? Weh Azrin kenapa lagi ni weh? Weh sumpah lah Azrin. Kau follow tu siapa? Weh saya nak pergi minang. Weh dah pergi. Oh,
kan dia dah lepek dengan korang, dia bagi kopi.